الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, maksudnya, maka dirikanlah sembahyang. Sesungguhnya, sembahyang itu adalah satu ketetapan yang diwajibkan atas orang-orang yang beriman, yang tertentu waktunya. Surah An-Nisa ayat 103. Bang, cantik kan masjid ni kan? Memang cantik. Tapi ia lagi cantik kalau dipenuhi atau dimakmurkan oleh orang-orang yang beribadat di dalamnya. Ha, Intan sokong 100%. Ha, abang dah sembahyang ke belum? Mestilah sudah. Ha, Intan tu? Mestilah dah. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar adik-adik? Ustaz baru sahaja selesai menunaikan salat yang merupakan rukun Islam yang kedua. Adik-adik pula macam mana? Dah salat ke belum? Kalau belum salat, cepat-cepat pergi selesaikannya. Kerana salat merupakan kewajipan bagi setiap umat Islam dan ia juga adalah tiang agama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Umar, Intan, sebelum datang tadi dah sembahyang ke belum? Sudah, Ustaz. Baiklah, kalau dah sembahyang, alhamdulillah. Ustaz nak tanya satu soalan.
Dalam sehari, berapa waktukah umat Islam diwajibkan solat? Biar Intan jawab. Dalam sehari, kita diwajibkan bersolat 5 waktu sehari semalam. Betul tu Intan. Ustaz nak tanya satu soalan lagi. Apa waktu-waktunya itu? Saya tahu. Waktu-waktunya ialah subuh, zuhur, asar, maghrib dan isyak. Betul tu Umar. Bagus Umar. Intan, Omar, sebenarnya 5 rekaat sehari semalam tu taklah banyak. Cuba kita kira. Zuhur 4 rekaat, Asar 4 rekaat, Maghrib 3 rekaat, Isyak 4 rekaat dan Subuh 2 rekaat. Hanya 17 rekaat. Tak banyak kan? Intan ada dengar cerita. Solat ni diwajibkan semasa peristiwa Isra dan Mi'raj. Boleh tak kalau Ustaz ceritakan? Baiklah. Perintah diwajibkan solat yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa Isra dan Mi'raj adalah diterima secara langsung daripada Allah tanpa ada apa-apa perantaraan. Itulah antara keistimewaan Rasulullah dan juga keistimewaan fardu solat yang menjadi rukun Islam yang kedua. Solat merupakan tuntutan ibadah yang wajib dilakukan bagi mendekatkan diri kita dengan Allah, iaitu Tuhan yang telah menciptakan seluruh alam ini. Solat juga merupakan salah satu cara bagi kita umat Islam untuk memohon sesuatu hajat dan sebagai tanda kesyukuran. Adik-adik muslimin muslimat, penonton yang dirahmati Allah. Sebelum mengajarkan solat, terdapat beberapa perkara penting yang perlu diberi perhatian terlebih dahulu. Sebelum mengerjakan solat, seseorang itu perlulah berwuduk terlebih dahulu. Kerana wuduk merupakan salah satu syarat sah solat seseorang itu. Umar tahu tak? Apa maksud syarat wajib solat? Syarat wajib solat? Haa. Syarat wajib solat. Syarat wajib solat. Syarat wajib solat. Haa, Intan tahu. Maknanya wajib lah. Bukan macam tu Intan. Salah tu. Habis tu, apa maksudnya Ustaz? Maksud syarat wajib solat ialah perkara yang mewajibkan seseorang itu solat. Baiklah Intan, Omar dan penonton semua. Syarat wajib solat ialah pertama Islam, yang kedua baligh iaitu sampai umur, yang ketiga berakal iaitu tidak gila, dan yang keempat suci daripada haid dan nifas. Syarat ini hanya untuk wanita sahaja. Setelah kita tahu syarat wajib salat, sekarang mari kita lihat pula syarat sah salat. Syarat sah solat? Alah, Intan tahu tu Ustaz. Kalau Intan tahu, bagi tahu Ustaz. Menutup aurat Ustaz. Lagi Intan? Alamak, Intan lupalah. Satu tu je tak ingat. Intan oi. Itu semua orang tahulah. Helah, macamlah semuanya dia tahu. Tengok oranglah. Okey. Yang pertama,
suci daripada dah kecil dah dah besar. Yang kedua, suci badan, pakaian, dan tempat. Yang ketiga, yakin telah masuk waktu solat. Dan yang terakhir sekali, yang keempat, menghadap kiblat. Betul tu Omar, pandai Omar pun. Dan boleh sebutkan pada Ustaz, apa dia rukun-rukun solat? Pertama, berdiri betul. Kedua, niat. Ketiga, takbiratul ihram. Yang keempat, membaca Al-Fatihah. Yang kelima, rukuk. Yang keenam, i'tidal. Yang ketujuh, sujud. Yang kelapan, duduk antara dua sujud. Kesembilan, duduk tahiyat akhir. Kesepuluh, membaca tahiyat akhir. Kesebelas, selawat ke atas Nabi. Kedua belas, memberi salam. Ketiga belas, tertik. Habis. Rukun solat terbahagi kepada 13. Pertama, berdiri dengan betul bagi yang berkuasa. Jika seseorang itu tidak boleh berdiri, maka boleh dilakukan dengan cara duduk ataupun berbaring. Yang kedua ialah niat. Niat ialah perbuatan dalam hati. Ia dilakukan semasa mengucapkan takbiratul ihram. Yang ketiga ialah takbiratul ihram, iaitu mengucapkan Allahu Akbar. Yang keempat ialah membaca Al-Fatihah. Yang kelima pula ialah rukuk serta tuma'ninah. Yang dimaksudkan dengan tuma'ninah ialah berhenti sebentar atau seketika. Rukun yang keenam pula ialah i'tidal serta tuma'ninah. I'tidal ialah bangun dari rukuk. Rukun yang ketujuh ialah sujud serta tuma'ninah. Rukun yang kelapan pula ialah duduk antara dua sujud dan tuma'ninah. Rukun yang kesembilan ialah duduk tahiyat akhir. Rukun yang kesepuluh ialah membaca tahiyat akhir. Rukun yang kesebelas ialah membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa tahiyat akhir. Rukun yang ke-12, memberi salam. Dan rukun solat yang terakhir ialah tertib. Tertib bermaksud mengikut susunan yang telah ditetapkan. Rukun solat terbahagi kepada 13 bahagian. Sekiranya tertinggal salah satu daripada rukun-rukun solat tersebut, maka tidaklah dikira sah solat seseorang itu. Ya, apa nak tanya ni? Apakah keistimewaan orang yang bersolat? Entah tahu. Apa dia cakap lah? Kalau kita sembahyang, Ustaz cakap kita akan masuk syurga. Lah, itu abang tahulah. Yang lain tu. Yang lain? Yang lain? Yang lain kita tanya Ustaz. Ketahuilah, sesungguhnya solat itu mempunyai
berbagai-bagai kelebihan dan keistimewaan. Dari Jabir radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya anak kunci syurga ialah sembahyang. Adik-adik muslimin muslimat, penonton yang dirahmati Allah, dirikanlah solat kerana sesungguhnya solat itu merupakan tiang agama. Contohnya, bagaimana hendak mendirikan rumah tanpa tiang? Begitulah juga dengan solat yang merupakan tiang agama. Di samping itu, solat juga dapat mencegah diri daripada melakukan perkara keji dan mungkar. Oleh itu adik-adik, dirikanlah solat dan jangan sekali-kali meninggalkannya. Firman Allah Subhanahu wa taala maksudnya, dan dirikanlah solat dengan tetap dan sempurna, ikhlas dan khusyuk. Sesungguhnya solat yang demikian keadaannya mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Surah Al-Ankabut ayat 45. Umar, Intan, faham tak apa yang kita bincangkan hari ni? Faham, Ustaz. Baguslah kalau faham. Tapi jangan buat-buat faham saja, tapi tak buat. Insya-Allah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya, solat itu tiang agama. Barang siapa yang mendirikan solat, maka sesungguhnya ia telah mendirikan agama. Dan barang siapa yang meninggalkannya, ia telah merobohkan agama. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Adik muslimin muslimat, penonton yang dirahmati Allah, nampaknya masa tidak mengizinkan. Sampai di sini sahaja program kita buat kali ini. Jangan lupa pesan Ustaz, lakukanlah solat dan jangan sekali-kali meninggalkannya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa syarrihi." Maksudnya, sesungguhnya iman itu ialah kamu percaya kepada Allah, malaikat, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari kiamat dan qadarnya sama ada baik atau buruk. Hadis riwayat Muslim.